Assalamualaikum. Hai, saya Nisyada, pengacara bebas channel TV PSS Sekolah Kebangsaan Pagarsi, Kuala Nerus. Pada hari ini, 29 September 2018, Sekolah Kebangsaan Pagarsi menerima kunjungan daripada Persatuan Kebajikan Artis Veteran Malaysia kepada peresmian kesenian kebudayaan Melayu sebagai kebitaraan sekolah. Kehadiran rombongan Persatuan Kebajikan Artis Veteran Malaysia ini adalah sempena program jejak budaya ke Terengganu seramai 36 orang artis veteran yang hadir. Di antaranya ialah Muhammad Amram bin Nasruddin, Timbalan Pengerusi Kumpulan Artis Veteran Malaysia, Muhammad Mubarak bin Abdul Majid, Hafidah S, Wan Maimunah Abdul Razak Ahmad dan ramai lagi. Perjanjian sepahaman jalinan pintar pendidikan antara PIBAS dan PKAVM telah ditandatangani oleh Puan Hayati binti Osman, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Pagarsi dengan Encik Muhammad Amran bin Nasruddin, Timbalan Pengerusi Persatuan Kebajikan Artis Veteran Malaysia. Jadi kita lah pemainnya. Jadi kita main lah. Ini penting. Jangan kita main-main. Kalau kita mau main, kita balik dan kita tentukan dulu. Sekian laporan daripada saya, Nur Amrina Rashada Dawani Junior, Estok Wani, Berita Segenap Demensi.